Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina abwab rahmah. Allahumma aftah alaina abwab maghfirah. Allahumma aftah alaina abwab taubah. Allahumma aftah alaina hikmataka wa nshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Allahumma fahqina fid din wa 'allimna ta'wil. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil muslimina wal muslimati ikhwana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Walhamdulillah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sekali lagi kita dapat dipertemukan di hari yang penuh barakah ini, di hari yang penuh dengan maghfirah Allah Subhanahu wa taala, hari yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, yakni hari Jumaat, Sayyidul Ayyam. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman yang kita telah dengar pada tengah hari tadi bagi kaum muslimin dan juga mungkin yang terdengar bagi kaum muslimat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya Allah dan para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala telah berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai orang-orang muslim muslimat yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang beriman kepada Al-Quran Allah Subhanahu wa taala dan rukun-rukun iman yang lain. Marilah sama-sama untuk kita berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Muslimin muslimat rahimakumullah. Apa khabar semua? Alhamdulillah, sihat ya. Muslimat apa khabar? Oh, dia tengah cek suhu. Alhamdulillah. Muslimat apa khabar? Sihat ya? Sihat. Semua dah makan? Ada makannya sekejap lagi ya? Sekejap lagi kita makan. Sekejap lagi kita makan banyak-banyak insya-Allah. Muslimin muslimat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayat yang pertama diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Alaq
ketika mana diturunkan wahyu yang pertama di Gua Musang. Gua mana? Gua Hira, kan? Ketika Nabi beribadah, berkhalwat ya di sisi Allah Subhanahu wa taala, Nabi beriman, Nabi beribadah, dan diturunkan wahyu yang pertama dalam suratul Alaq ayat pertama, ayat kelima. Wahai Muhammad, maka bacalah wahai Muhammad, Tuhan yang telah menjadikan ya dalam hari ini bab yang kita akan membincangkan, bab yang cukup menarik muslimin dan muslimat. Ya, bab yang menarik perhatian anak-anak, ibu bapa, tuan-tuan dan puan-puan semua. Bab yang ketujuh dalam kitab Manhaj Hidup Orang Beriman pada muka surat yang ke-74. Ya, 74 bab membaca Al-Quran, zikir dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang saya hormati, tuan pengerusi, Tuan Imam, Tuan Bilal, dan seluruh jemaah Surau Al-Hasanah Kampung Tambak Bugis Melaka. Alhamdulillah. Jadi muslimin dan muslimat rahimakumullah, bab yang kita membincangkan sebentar saja lagi berkisar tentang apakah hukum, apakah kelebihan, apakah fadilah kepada orang-orang yang membaca, bukan baca surat khabar tuan-tuan. Surat khabar baca tak dapat pahala, tapi dapat ilmu lah, dapat ilmu semasa, isu semasa dan sebagainya. Kalau kita buka buku majalah, komik kan, anak-anak kita sekarang ni suka baca komik kan. Dulu zaman saya Dragon Ball je. Dragon Ball, Pedang Setiawan. Sekarang dah macam-macam komik kan. Baca tak dapat pahala tuan-tuan, tapi walakin Allah menurunkan Al-Quran tuan-tuan. Allahu Akbar. Mukjizat yang paling agung yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami, yakni Allah Subhanahu wa taala, menurunkan az-zikra. Az-zikra ni tuan-tuan nama lain bagi Al-Quran. Banyak nama Quran. Az-Zikra, At-Tanzil, Asy-Syifa, Penawar, kan? Apa lagi? Al-Kitab, Zalikal Kitab. Inilah kitab la raiba fi, tidak ada keraguan. Kan? Kalau kita baca surat khabar, banyak isu-isu panas, kan? Banyak isu-isu gosip-gosip, kan? Baca majalah-majalah, kan? Majalah hiburan, URTV, apa lagi? Mangga, Jambu, kan? Limau, kan? Banyak gosip-gosip, banyak info-info yang tidak pasti kesahihannya. Tetapi walakin Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran kepada kita la raiba fi. Tidak ada keraguan, tidak ada pertikaian isu dan sebagainya. Sebaliknya Al-Quran itu hudan lil muttaqin, memberi petunjuk, hudan, memberi hidayah, petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan musliman rahimakumullah. Inna nahnu nazzalna dzikra. Sesungguhnya kami, yakni Allah Subhanahu wa taala, menurunkan Al-Quran, az-zikra. Az-zikra ni peringatan kepada manusia. Untuk apa? Untuk menyelamatkan umat manusia daripada sebarang bentuk kekufuran dan kejahilan ila yaumil qiyamah. Wa inna lahu la'afizun. Dan kamilah yang menjaga Al-Quran, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan berlaku penyelewengan Al-Quran, tidak akan berlaku sebarang bentuk penambahan atau pengurangan dari sudut ayat-ayat Al-Quran. Pada kisah zaman dahulu, ketika mana seorang Arab ingin mengubah ayat Al-Quran, bukan ingin mengubah, ingin menambah ayat Al-Quran, tidak sama tuan-tuan. Sebab Allah Subhanahu wa taala yang menjaga akan Al-Quran. Tuan-tuan jangan risau, tuan-tuan, kitab yang kita baca Al-Quran itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala ila yaumil qiyamah. Tidak akan berlaku sebarang bentuk penyelewengan dan sebagainya. Dan yang seterusnya, membaca Quran tuan-tuan, kita tengok Al-Quran tuan-tuan, dapat pahala,
Kan? Kita pegang Al-Quran dapat pahala tuan-tuan. Apatah lagi kita membaca Iqra, kita membaca Al-Quran, Allahu Akbar. Apatah lagi kita menghafal Al-Quran, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin kalau tuan-tuan kita boleh menghafal lagu-lagu rock kapal, lagu-lagu kanak-kanak kita boleh hafal. Ini kan lagu, bukan lagu, kalamullah, ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikira orang yang membaca Al-Quran dikira satu ibadah di sisi Allah. Tidaklah Allah Subhanahu wa ta'ala mengirakan alif lam mim itu satu huruf, walakin alif harfun, lam harfun, mim harfun. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Satu huruf dikira 10 kebaikan, kebajikan, pahala di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Baru kita baca alif lam mim sudah dapat 30 pahala tuan-tuan. Apatah lagi kita membaca satu hari satu juzuk Quran, satu hari satu muka surat Al-Quran, satu hari beberapa ayat Quran. Allahu Akbar, kayanya kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat, di antara adab-adab membaca Al-Quran, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita ni tuan-tuan sebaliknya, kan? Allah turunkan Al-Quran untuk kita membaca Al-Quran, kita menghafal Al-Quran. Akan tetapi dunia hari ini, dewasa ini, Al-Quran hanya dijadikan sebagai hantaran-hantaran perkahwinan, hantaran-hantaran pertunangan, hanya dijadikan perhiasan di dinding-dinding rumah-rumah kita, hanya menjadi perhiasan di dalam kereta kita dengan alasan, oh ustaz, saya bawa Al-Quran dalam kereta, kereta tak accident. Kan? Kereta tak accident, bawa Al-Quran kat motor, motor tak accident. Atau kalau bawa macam orang gila pun boleh accident, kan? Al-Quran itu muslimin dan muslimat untuk dibaca, bukan untuk, kan? Bolehlah dijadikan hantaran, tapi kena baca. Bukannya tunggu waktu baca Yasin ramai-ramai, majlis-majlis tahlil, majlis-majlis bacaan Quran ramai-ramai, baru nak buka helaian-helaian mushaf Al-Quran. Ini yang Allah Subhanahu wa ta'ala tegaskan kepada kita, yang Al-Quran itu untuk dibaca. Syahrul Ramadan allazi unzila fil Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Tuan-tuan, Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan untuk kita baca. Muslimin muslimat, marilah sama-sama kita mendapat pedoman, mendapat pengajaran. Saya berpesan diri saya dan diri tuan-tuan, kita melazimi lidah-lidah kita untuk membaca Al-Quran. Anak-anak kecil yang berada kat sini, lazimkan lidah kita dengan membaca Al-Quran. Biasakan, kalau mulut kita biasa nyanyi lagu, kita tukar kepada nyanyian Al-Quran ataupun doa-doa yang diajar oleh Nabi baginda sallallahu alaihi wasallam. Perbanyakkan doa. Kan banyak lagu-lagu, kan nasyid ada yang dalam bentuk Quran dan sebagainya. Kita amalkan sama-sama insya-Allah. Kelebihan Al-Quran yang paling besar adalah dia merupakan kalamullah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, Al-Quran itu kalam Allah, tuan-tuan. Kata-kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kan? Kata-kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu mana mungkin Al-Quran itu boleh diselewengkan, boleh dipersalahkan dan sebagainya. Kan? Kita membaca kalamullah dan memuji Allah Subhanahu wa ta'ala seperti mana firman Allah, inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina allazina ya'maluna shalihati anna lahum ajran kabira. Kita memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesungguhnya Al-Quran ini memberi petunjuk, yahdi lillati hiya aqwam, memberi petunjuk ke jalan yang amat betul di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan Nabi kata apa tuan-tuan? Taraktu fikum amraini lan tadillu ma in tamaksaktum bima kitaballah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Nabi baginda sallallahu alaihi wasallam telah meninggalkan kita hampir 1440 Hijrah yang lalu, tahun yang lalu.
kan? Tapi apa yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrayni, telah aku tinggalkan kepada kalian akan dua perkara. Taraktu fikum, kepada kita semua, amrayni, dua perkara, lan tadillu, kita tidak akan sesat tuan-tuan. Kita tak akan sesat. Lan tadillu ma in tamaksaktum bihima, selagi mana kita berpegang kepada dua perkara ini. Apakah dua perkara ini? Kitab Allah, Al-Quran, yang menjadi pedoman, petunjuk kepada kita muslimin dan muslimat. Yang kedua adalah sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Inilah mukjizat yang kekal ila yaumil qiyamah. Kalau tuan-tuan nak tahu peninggalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang paling agung depan mata kita Al-Quran. Allahu akbar. Yang dulu diturunkan 1440 Hijrah yang lalu, yang lama kan, kekal hingga hari ini, tidak ada sebarang penambahan, pengurangan dan sebagainya. Itulah Al-Quran yang kekal abadi selama-lamanya. Allahu akbar. Muslimin dan muslimat, suratul Isra ayat yang ke-9. Firman Allah Subhanahu wa taala, la ya'til batilu min baini yadayhi wala min khalfi, tanzilum min hakimin hamid, yang tidak dapat didatangi sebarang kepalsuan dari mana-mana arah dan seginya. Ia diturunkan daripada Tuhan yang maha bijaksana lagi maha hamid, terpuji, hamada hamdun, dipuji, lagi maha terpuji. Allahu akbar. Mana mungkin Allah nak menyelewengkan, ataupun mana mungkin kita boleh menyelewengkan ayat Al-Quran? Sedangkan kalau kita tengok tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kitab-kitab lain kan, kitab Zabur, Taurat dan sebagainya, ataupun kitab yang lain-lain itu, merekanya telah mengubah akan ayat-ayatnya mengikut cita rasa, mengikut zaman dan sebagainya. Wah, ayat ni rasanya tak boleh pakai ni, kita pakat-pakat ubahlah. Dia ubah. Tapi muslimin dan muslimat, Al-Quran tidak akan ditambah, ditokok tambah dan sebagainya. Lagi-lagi kalau kita ada penghafal Al-Quran, mereka menghafal Al-Quran dan kekal dalam tubuh badannya, insya-Allah. Dalam hadis Al-Bukhari daripada hadis Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, menjelaskan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Allahu akbar, ini ayat paling agung ni, hadis Nabi, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu, sebaik-baik kalian, khairukum, sebaik-baik kamu semua, khairukum man ta'allamal Quran, sebaik-baik kita, saya, diri tuan-tuan muslimin dan muslimat, sebaik-baik kita, jiran kita, anak kita, ayah kita, mak kita, saudara mara kita, adik-beradik kita, siapa yang paling baik? Khairukum, sebaik-baiknya adalah man, siapa yang ta'allamal Quran, yang belajar Al-Quran. Allahu akbar. Wa'allamahu, dan mengajarkannya, kan? Sebaik-baik kalian, man ta'allamal Quran, man, siapa, ta'allama, daripada alama, alama ilmu, yang mempelajari ilmu Al-Quran, dan wa'allamahu, dan mengajarkan Al-Quran. Allahu akbar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya teringat pesan ustaz saya, janganlah kita mati lagi tuan-tuan di atas muka bumi Allah. Kalau dah takdir tak apalah, kita mati dan sebagainya, tapi janganlah kita mati tuan-tuan selagi mana kita tak pandai membaca Al-Quran. Allahu akbar. Muslimin dan muslimat, sering saya berpesan dalam kuliah-kuliah agama saya, tak kisahlah orang muda, orang tua, orang dewasa dan muslimin dan muslimat, sebelum ni kita tak reti baca Al-Quran, tak apa, tapi akan datang ni kita belajar Al-Quran, kan? Jangan malu tuan-tuan muslimin dan muslimat, jangan malu kalau kita masih lagi merangkak-rangkak baca, tidak mengapa. Ini yang kita salah faham. Ustaz, saya ni dah tua ustaz, minta maaf cakap ya, saya ni dah tua ustaz, tak reti baca Quran, malulah nak belajar, lalas tak belajar. Kan, lalas tak belajar. Allahu akbar. Yang pergi zumba boleh pula. Kan,
Pergi senam aerobik dekat stadium Manjebat boleh pula. Kan? Pergi shopping boleh pula. Pergi bercuti boleh pula. Tapi untuk menghadiri kuliah ataupun kelas tajwid, Allah, ustaz kaki sakit lah ustaz, semalam baik naik basikal, sakit kaki, letih kaki, tak dapat datang kuliah maghrib, kan? Tak dapat datang kelas ngaji, kan? Ya, kita bawa kereta 8 jam 9 jam boleh, kan? Tapi Al-Quran yang kita perlu baca, tak kisah berapa ayat sekalipun, satu hari satu ayat. Kalau 30 hari 30 ayat. Kalau kita hidup selama 70 tahun, 70 kali 30 kali 12. Berapa ribu ayat. Habis satu Quran kita khatam 1400 berapa surah yang ada. Allah, 6666 ayat. Cukuplah. Kan? Tapi kita ni banyak excuse, banyak alasan. Bila kita nak belajar, aduh ustaz, minta maaf ustaz. Tapi besok jumpa kat kelas Zumba. Dia berzumba boleh, zumba zombie boleh. Kan? Bersenam aerobik tengah-tengah padang ramai boleh. Pergi ke konsert semua boleh. Tengok bola boleh. Tapi Al-Quran ditinggalkan begitu saja, hanya menjadi perhiasan dalam almari dekat rumah kita. Allahu Akbar. Allah tak suruh simpan Quran tuan-tuan. Allah suruh kita baca. Kan? Berapa ramai antara kita, termasuk diri saya juga, kadang-kadang kan kita terlupa, alpa dan sebagainya. Al-Quran kita baru beli, kita letak dalam almari, selang 10 tahun 5 tahun nak pindah rumah, baru kita nak kemas-kemas Al-Quran, masih baru lagi Quran, masih bau kedai, orang kata kan, macam bau kedai. Kan? Al-Quran dibeli ni tuan-tuan untuk dibaca, bukan disimpan, bukan letak atas dashboard kereta, bukan letak dekat raga motor. Tapi Allah suruh kita baca. Bagus kita letak dekat dalam kereta, bagus, tapi kita baca juga. Kan? Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Kan? Itu yang Allah kata. Dia Nabi SAW bersabda, khairukum, sebaik-baik kita ni tuan-tuan siapa? Orang yang belajar Al-Quran. Tuan-tuan jangan malu tuan-tuan. Kan? Kita merangkak bismillah, ayat apa ni ustaz? Tak apa. Tuan-tuan, kalau kita tak pandai baca Quran, bagaimana kita nak solat tuan-tuan? Kan? Sedangkan dalam solat itu wajib membaca suratul Fatihah. Kalau kita tidak pandai membaca Al-Quran, bagaimana mungkin kita nak solat? Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Kan? Kalau kita tidak pandai ngaji Quran, macam mana kita nak solat? Adik-adik yang ada kat sini, belajar daripada kecil. Kan? Yang orang dewasa belajar, carilah kelas-kelas pengajian ilmu tajwid kita dengan tuan imam ke, dengan siapa saja ke, belajar. Jangan malu kita belajar Al-Quran. Takut nanti kita malu berhadapan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala di yaumil mahsyar nanti. Allahu Akbar. Kan? Tuan-tuan, ustaz kita berpesan, janganlah kita mati dulu tuan-tuan sebelum kita sempat belajar ilmu Al-Quran. Kan? Jadi muslimin dan muslimat, tak apa, masih belum terlambat. Selagi mana nyawa tak sampai ke halkum lagi, kita wajib membaca Al-Quran. Kita wajib mempelajari hukum hakam tajwid Al-Quran, wajib mempelajari ilmu Al-Quran. Kita wajib membaca Al-Quran tuan-tuan, sebab ianya dibaca dalam solat. Kalau kita tak reti baca Quran, carilah orang-orang yang pandai baca Quran. Jangan malu, jangan takut, jangan segan tuan-tuan, sebab ini adalah tuntutan agama kita. Belajarlah Al-Quran, belajarlah hukum-hukum tajwid Al-Quran. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, waratilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran itu dengan tartir, dengan tajwidnya, dengan lagunya yang elok-elok dan sebagainya. Tak apa, suara tak sedap bukannya hukum hakam kan. Yang wajibnya kita belajar Al-Quran. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, belajarlah Quran. Ya, kalau usia kita dah sampai ke penghujung, tak ada masalah, belajar Al-Quran. Sebab bagaimana mungkin kita nak mengucapkan kalimah syahadah di hujung hari terakhir nyawa kita, kalau kita tak pandai baca Quran tuan-tuan. Allahu Akbar.
Ya, muslimin dan muslimat, luangkanlah masa. Mungkin satu hari ada 5 kali waktu solat. Ini yang saya selalu pesan kepada budak-budak saya. Satu hari 5 kali solat, subuh, zuhur, asar, maghrib dan isyak. Isyak. Lagi kita isyak Isyak bukan Aisyah. Aisyah makan malam. Aisyah waktu isyak. Tuan-tuan. Sebab tu kena belajar tuan-tuan. Banyak bahasa Arab ni kadang-kadang kita kalau tak tahu, kita salah ni, kita salah tafsir susah. Contoh, kalbun. Kalbun apa? Kalbun anjing. Qalbun hati. Kita silap kadang-kadang. Tak apa, kita belajar. Kan? Kalbun kaf lam ba. Kalbun anjing lah. Qalbun qaf bukan kaf. Kaf lam ba kal. Kalau dalam bahasa Melayu sebutannya KAL. Kalau huruf qaf Q. Huruf Q, qalbun. Tak apa, saya pun masih belajar, kita belajar sama-sama. Allahu akbar, insya-Allah. Jadi muslimin dan muslimat, kita belajar Al-Quran. Kan? Kita belajar satu hari ada 5 kali waktu solat. Satu hari 5 kali waktu solat. Satu juzuk ada satu juzuk ada lebih kurang 20 muka surat, 21 muka surat, 22 muka surat lebih kurang. Kan? Kalau kita kalikan, macam mana ustaz? Payahlah nak hafal satu hari satu juzuk, atau nak baca satu hari satu juzuk. Siapa suruh baca satu hari satu juzuk? Bagi-bagilah. Kita bagi. Macam mana tu ustaz? Macam ni petua, tips dia. Subuh kita ambil 5 muka surat. Zuhur kita ambil 5 muka surat. Asar ambil 5 muka surat. Maghrib ambil 5 muka surat. Isyak ambil 5 muka surat. Dah berapa? 25 muka surat. Khatam satu hari satu juzuk Al-Quran. Cukup 30 hari, 1 bulan kita khatam 1 juzuk Al-Quran. Buat pulut kuning, ayam rendang, kita makan ramai-ramai. Kan? Makan nasi ayam ramai-ramai. Kan? Kita cucuk 1 bulan sekali kita khatam 1 juzuk Al-Quran. Allahu akbar. Senang kan hafal Quran? Satu muka surat ada 15 baris Ratham Uthmani Al-Quran. Kan? 15 baris. Satu baris tak sampai berapa saat tuan-tuan? Katakan 10-20 saat. Kali dengan 15 tak sampai 2 minit satu muka surat. Kali dengan 5 baru 10 minit tuan-tuan. Selepas solat fardu 5 muka surat, tak sampai 10 minit dah habis 5 muka surat. Kali 5 kali 5 waktu solat habis 25 muka surat, sama dengan 1 juzuk Al-Quran. Allahu akbar. Cukup 30 hari kita khatam 30 juzuk Al-Quran. Ulang dapat pahala kan? Muslimin dan muslimat, jangan takut kalau kita merangkak-rangkak baca Quran, tak apa. Sebab janji Allah, siapa yang tuan-tuan, saya ni paling suka nak cakap pasal Al-Quran ni. Sebab apa? Kita gagap tuan-tuan, ataupun kita merangkak-rangkak baca Quran tuan-tuan, itu paling bagus tuan-tuan. Sebab apa? Kita mengulang ayat Al-Quran. Bismillah ulang, itu kan ayat Quran kan? Janji Allah apa? Satu huruf berapa pahala? 10. Kita ulang Bismillah. Salah ni. Bismillah. Salah ni. Bismillah. Berapa kali kita ulang? 3 kali saya ulang kan? 3 kali 3 sama dengan apa? 9 huruf kan? 9 kali 10 berapa tuan? 90 pahala, 90 kebaikan kita dah dapat di sisi Allah. Senang tak dapat pahala muslimin dan muslimat? Senang. Kalau kita baca WhatsApp, sampai tak ingat goreng ikan dekat dapur. Kita tengok WhatsApp, kita tengok video YouTube dan sebagainya, sampai tak ingat suami kita dah balik rumah, sampai tak ingat isteri kita dah panggil kita makan. Setiap kali sebelum tidur, kita ada masa pula kan nak tengok WhatsApp, nak tengok video dan sebagainya. Akan tetapi saya berpesan untuk diri saya dan diri tuan-tuan, mana masa untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Mana masa untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Kan? Waktu kita susah dulu, kita selalu bangun tahajud malam, kita selalu pergi ke surau, pergi ke masjid, selalu nampak dekat kuliah-kuliah agama. Tapi waktu dah senang, waktu Allah dah bagi sikit kekayaan, kita mula berganjak ke belakang bukan ke depan.
kita melupakan rumah Allah Subhanahu wa taala. Waktu kita susah, kita berdoa, ya Allah, berikan aku kaya, Allahumma inna nas'aluka ridhaka, Allahumma inna, macam-macam kita minta dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila kita dah dapat Allah bagi, kita sudah lupa untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin, muslimat yang saya hormati sekalian. Jadi Nabi kata apa? Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kita semua tuan-tuan, orang yang pandai baca Al-Quran dan mengajar Al-Quran. Tuan-tuan, marilah, jangan, tidak terlambat lagi tuan-tuan. Kalau ada yang masih lagi belum mengerti baca Quran, minta maaf ya, teruskan belajar Al-Quran. Teruskan. Satu hari belajar satu hukum mat, satu hari belajar hukum tajwid ke, satu hari hafal bismillah pun tak apa. Kita tunjukkan kesungguhan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Balik nanti kita baca Al-Quran. Baca sakap tuan-tuan, buka Al-Quran dapat pahala, pegang Quran dapat pahala tuan-tuan yang dirahmati Allah. Nanti balik lepas Isya kita mulakan malam ni, kan? Kita baca satu hari satu juzuk Al-Quran. Boleh ya semua muslimin muslimat? Insya-Allah boleh, kita usaha tuan-tuan ya, insya-Allah. Inna lillahi ahlina minan nas faqila man ahlullah minhum qal ahlul Quran hum ahlullah wa khassatu. Allahu akbar. Orang yang bernilai kelebihan yang menghafal, yang membaca Al-Quran. Allah kan, Nabi kata apa muslimin dan muslimat daripada hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai ahli-ahlinya dari kalangan manusia. Nampak tak? Allah pun ada ahlinya di kalangan manusia. Siapa? Sahabat tanya, siapa? Siapakah mereka wahai ya Rasulullah? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahlul Quran. Allahu akbar. Ahli Quran itu tuan-tuan, ahli Allah. Kan? Orang yang selalu baca Quran ni jadi ahli Allah tuan-tuan. Nabi kata, ahlul Quran hum ahlullah. Mereka itu adalah ahli Quran, adalah ahli Allah dan golongan wa khassatu, dan golongan khususnya. Allahu akbar. Jadi muslimin dan muslimat, mari kita bukan menghafal, baca dulu tak apa. Kita baca pelan-pelan kan. Hari ini kita baca sedikit, kita ulang sedikit, esok lusa kita pandai insya-Allah. Bukan setakat kita pandai baca surah Yasin saja, tapi kita insya-Allah kita mulakan dengan Alif Lam Mim, insya-Allah suratul Baqarah sampai habis suratul Nas. Sama-sama kita mula juzuk Amma pun tak apa. Ustaz tak gertilah nak baca Al-Baqarah, bacalah surah An-Nas dulu. Tak ada masalah. Ayat Allah juga, baca ayat Quran juga. Muslimin, muslimat, anak-anak, ibu bapa yang dihormati sekalian, marilah sama-sama kita membaca Quran kan. Anak kita pandai baca Quran, bagaimana dengan diri kita muslimin dan muslimat? Sedangkan yang kita nak baca ni semua nak pandai baca, kan? Sesuai dengan dulu kita dulu ada hasrat kan, hasad negeri kita, kerajaan Malaysia negara kita nak melahirkan satu rumah satu hafiz Quran, ataupun satu rumah satu hafizah Quran. Allahu akbar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kan, kalau ada seorang daripada keluarga kita yang jadi hafiz Quran, hafizah Quran, Allah pahalanya tuan-tuan, Allah berikan mahkota kemuliaan di padang mahsyar nanti tuan-tuan. Dan ibu bapa yang dipakaikan dengan dikatakan dengan pakaian pada emas tuan-tuan. Allahu akbar. Besar pahala kepada ibu bapa yang menghantar anaknya mengaji Quran, hafal Quran, kan? Anak-anak pula dah pandai baca Quran, kita ajarkan kepada ibu dan ayah kita, insya-Allah sama-sama kita beroleh manfaat daripada Allah Subhanahu
wa ta'ala. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dikatakan kepada ahli Quran, bacalah Iqra, bacalah Quran dan perelokkanlah bacaan sebagaimana anda membaca tartil di dunia dahulu. Sesungguhnya kedudukan anda adalah pada akhir ayat Al-Quran yang anda baca. Allahu Akbar. Alangkah beruntungnya muslimin dan muslimat, kita ni ditarik nyawa oleh Allah sedangkan kita ketika itu sedang membaca Al-Quran. Allahu Akbar. Syurga, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Alangkah malang dan celaka hidup kita, tuan-tuan, kalau kita ditarik nyawa kita ketika kita sedang berpesta-pesta, kita sedang berzumba-zumba, kita sedang buat maksiat di sisi Allah, lalu Allah tarik nyawanya. Allahu Akbar wa na'udzubillah, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kan? Marilah kita berdoa, selalu berdoa, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Allahumma inna nas'al, Allahumma khtim lana, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allahumma khtim lana, khatam, tamatkanlah hidup aku, akhirkan hayat aku, bihusni, dengan husnil khatimah, dengan sebaik-baik pengakhiran, ya Allah. Wala takhtim alaina, dan janganlah engkau tutup mata aku, ya Allah, kau tamatkan riwayat aku, ya Allah, dengan su'il khatimah, dengan seburuk-buruk pengakhiran. Allah wa na'udzubillah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu menyatakan, sewajarnya kepada pembawa Al-Quran dikenali dengan ibadah malamnya di saat manusia lain tidur, dan berpuasa di siang hari di saat manusia lain tidak berpuasa. Allahu Akbar. Tuan-tuan, pesanan disuruh kepada kita untuk membaca Al-Quran. Kan? Allah Subhanahu wa taala pun berfirman, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Tuan-tuan, kalau kita tak cukup masa satu hari, ambillah sedikit masa Quran. Allah kata apa? Wahai orang-orang yang berselimut, orang yang tidur, qumil laila illa qal, bangun, bangun, qumil laila illa qalila, bangunlah di sepertiga malam atau sedikit daripada waktu, illa qalila, sedikit daripada waktu malam itu. Allahu Akbar. Untuk apa? Untuk kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana lagu kan? Ada lagu kan? Lagu Syarifah Aini kan? Bermunajat di sepertiga malam. Itu kan, bermunajat sepertiga malam. Kan? Muslimin dan muslimat, sepertiga malam dikatakan kalau dekat negeri kita ni, dekat negara kita ni, sepertiga malam tu lebih kurang 1 jam, 2 jam imam sebelum subuh kan. Waktu pukul 4.30 pagi, pukul 4 pagi, macam tu lah kan. Kalau tak boleh juga ambil sedikit sebelum subuh lah, kita ambil dalam 10 minit je. Bacalah Quran, tuan-tuan. Solat sunat tahajud 2 rakaat, hajat 2 rakaat, solat taubat 2 rakaat, tutup dengan solat witir 1 rakaat. Cukup. Tak sampai 10 minit, tuan-tuan. Kemudian baca, sementara tunggu azan daripada surau masjid, kita baca Quran. Allahu Akbar. Ya, muslimin dan muslimat, dan juga sewajarnya ahli Quran itu dikenali dengan rasa sedihnya di saat manusia lain bergembira, dengan esak tangisnya di saat manusia lain bergelak ketawa, dengan diamnya di saat manusia lain hanyut, dengan bersembang kosong, dan dengan khusyuknya di saat manusia lain bersikap takabur dan sombong. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat, kalau kita tak baca Quran satu hari, Allah, cuba kalau kita tak baca WhatsApp satu hari, apa akan jadi pada diri kita? Wah, kelang kabut. Cari handphone. Mana handphone aku ni? Nampak handphone aku? Mana? Kita kelang kabut.
Kan? Handphone tertinggal dekat rumah, kita dah sampai separuh jalan, sanggup patah balik, betul kan? Betul dah tu, diam je. Betul. Kadang saya pun sama, tinggal handphone patah balik. Kan? Kalau duit kita tertinggal dekat rumah, kita sanggup patah balik, tuan-tuan. Tapi bila Al-Quran tertinggal dekat belakang, kenapa kita tidak sanggup berpatah balik? Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Kan? Muslimin dan muslimat, marilah sama-sama kita menjadikan Al-Quran itu sebagai pedoman panduan hidup kita. Kan? Sambil bawa kereta pun boleh baca Quran. Kan? Sambil bawa motor tu, dulu kita menyanyi sambil tukar baca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Oh, traffic light merah, berhenti. Kan? Sambung, buka Quran dekat poket. Sekarang kan banyak Quran kecil kan? Kan? Quran kecil saiz macam ni ada, saiz kecil macam ni ada, besar pun ada. Kan? RM10 je, RM5 je, RM8 je. Kan? Yang besar macam ni saiz poket kita dekat kedai salih tu RM8 je, RM9 je. Pergi beli. RM9 letak dekat poket kita. Kan? Sampai traffic light merah 99 saat. Melaka kan traffic light banyak. Ada masa kan atas tu 199. Kalau dekat Aikro paling lama saya pernah lalu 199 saat. Allahu Akbar, lama. Kan? Kita tengok WhatsApp. Tengok WhatsApp, baca WhatsApp kan. Lepak lu baca WhatsApp kan. Apa salahnya baca keluarkan Quran, kita baca kejap, hafal dulu kejap. Dapat satu ayat jadilah. Alif Lam Mim, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim. Lama-lama kita ingat. Zalika, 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 Zalika. Bukan lagu Zalika, bukan Hani Zalika. Tapi Zalikal Kitabul la raiba fi. Zalika, Zalika, Zalika. Lagu Zalika pula diingat. Zalika kan, ada lagu kan Zalika kan? Ada lagu lagu Zalika kan, lagu kan? Kau tak tahu pula. Kau hafal lagu tu. Anak murid saya buat. Kan? Kita hafal Quran. Adik-adik yang ada kat sini, ibu bapa, kalau anak kita, kenapa kita sanggup memberi handphone kepada anak kita, dan kenapa kita tidak sanggup memberi Al-Quran kepada anak kita? Jawab cia pula. Kenapa adik-adik kita sekarang pandai main handphone? Kadang-kadang lebih mahir, lebih pakar, expert daripada kita. Kan? Sebab mereka selalu diberikan handphone. Kalau nangis je bagi handphone, nangis kat kedai makan bagi handphone, dekat rumah nangis bagi handphone, nangis handphone, nangis handphone, nangis handphone. Allahu Akbar. Lama-lama handphone. Lama-lama semua dah tahu. Buka internet macam-macam ada, muslimin dan muslimat. Yang baik ada, yang buruk pun ada, yang benda tak elok pun ada. Kan? Cuba kita bagi Al-Quran. Nangis hafal Quran. Nangis hafal Quran. Nangis hafal satu surah. Surah An-Nas, surah Al-Falaq, surah Al-Ikhlas. Hafal Quran. Boleh bagi handphone, tak ada masalah. Yang jadi masalahnya kalau jadi satu tabiat. Lala handphone rosak, mak punya handphone kat tempat kerja jatuh, pecah, ayah pula jatuh, pecah dan sebagainya. Anak menangis sebab mengangit nak handphone. Lama-lama kita dimanjakan dengan handphone, lama-lama otak anak kita diinstall dengan pelbagai macam-macam yang tak elok ada, yang elok ada. Ketika mana Imam Asy-Syafi'i berguru dengan salah seorang imam Al-Waqi', berkata kepada Imam Syafi'i, kepada Imam Al-Waqi', wahai tuan guruku, kenapa hari ini aku rasa macam, ya Allah, macam tak boleh belajar je, macam tak boleh nak menghafal. Kan? Kita kenal Imam Syafi'i kan hebat kan? Imam Syafi'i kalau baca buku tu, kitab tu, kalau dia buka 2 lembaran betul hafal. Dia tutup sebelah, baru dia ingat satu. Allah, hebat kan? Tapi Imam Syafi'i kata pada imamnya Al-Waqi', hari ini aku rasa macam susah nak menghafal, wahai tuan guruku Imam Waqi'. Lalu apa Imam Waqi' kata pada Imam Syafi'i? Al-ilmu kan nur. Ilmu itu adalah cahaya. Wa nurullah, dan cahaya Allah itu la yuqta lil 'asi.
tidak akan masuk pada hati-hati yang banyak maksiat, yang banyak buat kemungkaran kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, minta maaf cakap, kadang-kadang anak kita hari ini banyak memberontak daripada kita zaman dulu kan. Tak boleh belajar, malas belajar kadang-kadang kan, susah nak menghafal dan sebagainya sebab kita dimanjakan dengan install yang banyak handphone MLM. Tahu tak MLM tu apa? Multi level marketing. Salah MLM apa? Game kan. MLM. Apa game apa? MLM apa? M apa? Alah, lupa pula. Banyak game kan anak kita, banyak main game. Lama-lama dia suka main game dan sebagainya. Allahu Akbar. Dia dah tahu. Kan dulu kita diviralkan dengan satu video kan, bercumbu-cumbuan di TikTok. TikTok pula ada sekarang ni. Dulu ada Smule kan, menyanyi dengan buka auratnya dan sebagainya. Semula orang Perak ya, semula je. Orang Perak semula. Lepas tu ada TikTok. Allahu Akbar. Anak pula kita main TikTok dan sebagainya. Mak tak ada, ayah tak ada, dia main TikTok dan sebagainya. Allahu Akbar. Ini yang kita takut, muslimin dan muslimat rahimakumullah. Tidak sewajarnya ahli Quran itu bersikap kasar, lalai, bersuara kuat dan juga bengis. Allahu Akbar. InsyaAllah muslimin dan muslimat, marilah apa yang kita dapat pada hari ini, kesimpulannya yang pertama, kalau kita ada masa untuk mencari kekayaan dunia, kalau kita ada masa untuk mencari kehebatan dunia, kenapa kita tidak ada masa untuk Allah Subhanahu wa taala? Kan? Kalau kita hari ini banyak masa pergi keluar jalan-jalan, shopping jalan-jalan, pergi lepak dan sebagainya, pergi berzumba, pergi berzumbe, pergi berzombi dan sebagainya, kenapa tidak ada masa untuk Al-Quran? Kalau kita ada banyak masa untuk mengejar kebahagiaan dunia, kenapa kita tidak ada masa untuk mencari kebahagiaan yang paling kekal abadi selama-lamanya, yang ini kehidupan hari akhirat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita satu hari ada masa hampir berjam-jam depan TV, depan video game, depan handphone, depan WhatsApp, depan YouTube, depan TikTok, kenapa 5 minit tidak boleh membaca Al-Quran? Kan? Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan, sebaik-baik kita, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Sebaik-baik kita tuan-tuan, Nabi kata apa? Orang yang pandai baca Quran, yang boleh membaca Quran dan yang boleh menghafal Al-Quran, boleh mengajar pula kepada orang ramai. Allahu Akbar. Besar ganjaran kepada orang-orang yang menghafal Al-Quran, sebab Al-Quran nanti ke hari akhir Allah akan memberi syafa'atul li ashabi, akan memberi syafaat kepada orang-orang yang banyak membaca Al-Quran. Allahu Akbar. Itu yang kedua. Yang ketiga, muslimin dan muslimat, ahli Quran itu adalah ahli Allah Subhanahu wa taala. Ahlul Qurani hum ahlullah wa khassatu, dan menjadi khusus di sisi Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah, muslimin dan muslimat yang saya hormati, sama-sama untuk kita meluangkan masa kita. InsyaAllah tak banyak tuan-tuan. Allah tak minta kita 1 jam, Allah tak minta kita 1 hari penuh, Allah tak minta kita 1 hari 24 jam kena baca Quran, tidak. Tapi sekurang-kurangnya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, adakan masa untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, barulah Allah ada masa untuk kita, muslimin dan muslimat. Kita jaga Allah, Allah jaga kita. Kan, tagline COVID kan, kita jaga kita, patutnya kita jaga Allah, barulah Allah jaga kita, insya-Allah. Muslimin dan muslimat, sebelum saya berakhir, jagalah kesihatan kita, insya-Allah. Sekarang ni dah meningkat kan COVID ni, insya-Allah tuan-tuan. Melaka hari ni ada 2 kes kan, 2 kes, 1 meninggal kan, 1 kes meninggal. Allahu Akbar. Jagalah kebersihan, sebab punca penyakit, segala penyakit itu adalah daripada kekotoran, daripada kebersihan kita tuan-tuan. Sedangkan Islam itu lebih dulu mengajar kebersihan,
Allah, an-nazafatu minal iman, kebersihan itu separuh daripada iman. Allah pun kata dalam Quran apa dia? Dalam surat dalam doa iftitah kita, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka suka kepada orang-orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, wa yuhibbul mutatahhirin, dan suka kepada mutatahhirin ni daripada tahara bersih, mutahhara orang yang pembersih. Allahu akbar. Insya-Allah muslimin dan muslimat, sama-sama kita mendapat keberkatan, berdoa pada Allah Subhanahu wa taala agar kita diberikan kekuatan, keberkatan, perlindungan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita sama-sama berdoa agar negeri kita, kampung kita ini, daerah kita ini, negeri kita, negara kita mendapat perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita berdoa agar ahli keluarga kita diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada sebarang mara bencana, penyakit dan sebagainya. Kita sama-sama berdoa agar Allah Subhanahu wa taala menarik balik ke semua azab kita, menarik balik akan penyakit-penyakit terutama Covid ini. Allah menarik balik semuanya daripada kita. Semoga dengan itu muslimin dan muslimat kita dapat senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat bersama-sama mendekatkan taqarrub ila Allah taala, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan seterusnya insya-Allah kita berdoa agar kita ditempatkan di kalangan orang-orang yang soleh dan solehah, di kalangan para syuhada, di kalangan para anbiya, syuhada wa salihin, wa hasuna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin. Insya-Allah kita berjumpa lagi pada masa yang sama hari Jumaat minggu depan dalam bab yang ke-7, adab-adab membaca Al-Quran, pada muka surat yang ke-76 insya-Allah. Wa ilal liqa wa ma'assalama. Sama-sama saya mohon kemaafan kalau ada terkasar bahasa, tersilap kata. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengampun lagi Maha Pengasihani. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma inna na'udzubika min azabil qabr wa na'udzubika min azabi jahannam wa na'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa na'udzubika min fitnatil masihid dajjal. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yaghsha wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yustajab lah. Allahumma fahkina fid din wa 'alimna ta'wil. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil sabr wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wa ilal liqa wa ma'as salamah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.